Encik Amsyah. Apa? Encik, Encik nampak tak? Itu tongkat tu. Ya. Untuk lihat-lihat tak? Ya, ya. Ya, saya lihat. Saya memang lihat. Itu ke? Ha. Tongkat tu untuk yang tengok air dia tinggi ke tak? Oh. Kalau air dia tinggi, ha-ha-ha lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama saya Paman Nachi di channel Nasi Dropbox. Hari ini kita mulakan pengembaraan Camp Alza bersama dengan tetamu undangan. Siapa nama, sebut nama dengan umur? 11 tahun. Amsyah? Syawati. Berapa tahun? 9 tahun. Amy Aida. Okey, kita jalan daripada Kampung Pandan menuju ke insya-Allah Pantai Bagan Lalang. Jom. Terbaik. Terbaik. Hari ini kita punya camping ada sedikit masalah lah. Tiba-tiba saya kena migrain, so tak dapat buat konten untuk setup. Tapi macam ni lah kita punya setup. Harap-harapnya tak hujan lah malam ni. Itu kita punya camper Alza. Okay, kita sekarang dekat Bagan Lalang. Suasana petang, sunset di Bagan Lalang. Sampai. Now the pages are turning under the clouds. Got used to the hiding. Now you're feeding the doubt. Let me show you the silver lining. How to tame them and then to run. Cause you weren't meant to be caught. Angin belum hujan lagi, tapi angin kuat lah. Angin kuat. Tengok, angin kuat lah. Kita boleh mampu buat macam ni je.
ikat tali dengan pokok. Nanti kan satu lagi ikat dekat kereta. Semua kan tidur dalam kereta lah. Nanti semua dalam kereta. Nanti kan semua tidur dalam kereta. Malam dekat Pakan Lalang eh. Hujan tak ada tapi angin kuat. Bintang pun tadi ada tapi sekarang dah tak nampak. Semua kita dah standby barang-barang. Hari dah mula nak hujan dah. Hari dah mula gerimis. So lepas ni kan kita orang masuk dalam ni lah. Masuk dalam kereta. Okey, kita semua barang semua dah sampai sini. Bismillahirrahmanirrahim je lah. Kita letakkan hujan tak lepas. Sebab hari dah mula gerimis saya mengalah. Alhamdulillah bersyukur pada Allah. Setelah beberapa seketika keadaan kembali tenang, angin sudah mula reda dan hujan tak jadi turun. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sekarang sudah pukul 1 pagi. Layan bunyi ombak jauh. Air sudah surut. Nak tidur tapi ada kumpulan anjing kat belakang tu. Dia kadang-kadang dia datang sini. Saya nak buat tutup untuk saya punya khemah ni, tak boleh sebab angin kuat. Takut nanti kan angin terbuat, nanti kan dia terbangkan khemah. Isteri saya dengan cucu saya semua tidur dalam kereta. Ada anjing sana tu, banyak oh. So saya jadi jaga malam ni sambil layan. Pagi pertama kita di pantai Pakan Lalang. Sekarang nak menghampiri pukul 7. Kita tengah siap-siap masak air, nak buat air. Air pasang. Air pasang dekat je. Air pasang. Lagi matahari nak naik. Wah. Write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up 'cause nothing was changing.
But with you it's so clear, and now that you're here, I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. So, antara ada sedikit kekurangan ni lah. Bagaimana kalau kita camping dekat campsite 16 ini, tandas dia jauh eh. Lepas tu tandas dia sampai malam lebih kurang dalam pukul 10 je. Lepas tu dia dah tutup. So, lepas tu nak jalan jauh sikit lah daripada tapak, daripada campsite kita tadi. Nak jalan jauh sikit. Lepas tu masuk kena bayar. Buang air 30 sen. Kalau nak mandi RM1 seorang. Ini kira pantai Bagan Lalang yang dekat dengan Avani, apa nama dia? Avani Gold Coast. Okey. Dekat sini pun ada surau juga. Okey. Padang permainan. Itu padang permainan. Lepas tu ini kawasan surau dia. Kawasan bilik air dia. Lepas tu ada food court ke sana, ada tempat makan. Itu Avani Gold Coast. Okey. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Okay. Sekarang kita dah kemas-kemas Pantai Bagan Lalang untuk episod season 2 permulaan. Kira okey lah eh. Cuma lagi itulah, daripada segi facilities, tandas dia jauh sikit. Bukan jauh sikit, jauh lah juga. Lepas tu sebab dia free, tak ada bayaran. So kalau misalnya kata kita ada jiran tu, kita tak ada takut sangat lah. Lepas tu kalau malam, biasanya banyak anjing eh. Dia banyak, memang banyak anjing. Cuma kita tak perlu risau dekat site tu sebab ada nelayan, ada, tak tahulah ada nelayan ke ataupun memang dia, dia ada port dekat situ. Dia akan datang malam-malam untuk ambil hasil yang setelah diorang tahan pukat dekat masa air surut. So saya boleh katakan memang kira kalau untuk kali pertama cuba, menarik lah ya. Berkemper ataupun berkemah di Bagan Lalang, boleh cubalah ya. Cuma jiwa kena kental sikit lah. Kadang-kadang angin kuat. Nasib baik malam tadi tak hujan je. Sekian dulu pengembaraan kemper Alza kita di Pantai Bagan Lalang bersama Amy Aida China dan Zafran Sukarnain dan Am Shah Ahmadi. Semua dah penat. So jangan lupa like, share dan komen video ini. Dan paling penting sekali, jika anda sudi, sila subscribe dan tekan tombol loncengnya untuk mendapat notifikasi untuk video-video yang terbaru. Okay, stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paman Naci dari Pantai Bagan Lalang. Sign out. Sign off. Terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe semua. Kick.